Tengok Anju cantik, Anju letup. Ha, kita doakan dapat tunang dan pembantu. Yang penting kalau orang kata Anju apa namanya muka sedih, muka tak cantik, tengok dapat apa. Jam tu tunjuk dulu, jam original. Ha, jam copat. Hi guys, how are you? Siapa kata Anju cantik, komen? Kata ada cara baru ke saya mengidam makanan comment. Cuma tak tahu. Nantilah, nanti kita plan. Nanti kita plan, eh. So, anyway, Fatia, okay, you cakap apa, I ada buat apa dengan Ismail Zani, I main dengan polis, apa ni semua. First of all, okay, let me cerita, eh. Dia ni suka beli dadah tapi duit tak ada. Lepas tu dia suka video call tokan tak pakai baju. Tu satu. Secondly, alright? Secondly, okay, kau tu main dengan bodyguard engkau. Bodyguard engkau pun kau boleh main. Lepas tu bodyguard kau pancuk dalam, kau call aku pukul petang-petang, suruh hantar postino, ha? Dekat hotel tu. Hello, jantan tu pancuk dalam kat engkau. Kau suruhlah dia belikan pil tu. Kau suruh aku juga datang dari nilai naik Grab hantar pil tu kat engkau. Okay? You want to talk about class? Hello. You can fuck your own bodyguard and then you want to talk about class? Please lah. Kau lah perempuan yang paling tak ada kelas. Okay? Please. Dah, itu je. Aku harap orang screen record sebarkan benda ni. So don't talk about class when you can fuck your own bodyguard. Okay? That's so disgusting. Okay? And the thing is, kau acah baik kat semua orang when the truth is, yo, you're disgusting. Okay? And aku faham kenapa kau marah. Bayangkan kau followers 3 juta, kau tak ada job. Kenapa kau brag about followers kau 3 juta tapi kau tak ada job? Kau tak ada job, kau tak ada laki nak kat engkau. Kau tak ada orang offer review, tak ada orang offer kau berlakon. I mean, if I was you, I'd be pissed off too. Okay? But move on. Kau bukan Rihanna Rose lagi. Kau bukan.